tak best sebenarnya. Maksud ialah susah hati anak kan. Risau selagi tak melakukan. Caesar, C-Z-E-R contoh. Tapi ibu Caesar, S-C-I. Ha, apa ejaan ibu tadi? Tak apalah, janji sebutan boleh sebut sama Caesar. Ha, macam tu. Okey kot. Kau fahamlah orang tua. Eh? Okey korang semua. Alhamdulillah. Dua-dua baby dah selamat dilahirkan. Berkat doa korang, nanti kita tunggu, okey? Sebab dua-dua masih dalam pemantauan, termasuk Alung sekali. Masih belum lagi keluar daripada bilik OT sebab ibu baru dah, Alif baru keluar daripada bilik OT. So, itu yang ibu dapat tahulah. Okey, kita tunggu. Selepas nanti apa-apa ibu akan update. Okey, thank you semua yang mendoakan Alung. Terima kasih banyak. Semoga Allah memudahkan segala urusan korang semua, okey? Terima kasih.